Malaysia telah menyatakan komitmen untuk mencapai Nationally Determined Contribution NDC, iaitu pengurangan intensiti pelepasan gas rumah hijau keluaran dalam negara kasar KDNK sebanyak 45% menjelang 2030 berbanding intensiti pelepasan KDNK pada tahun 2005 yang berjumlah 0.531 tan karbon bagi setiap RM1,000. Untuk mencapai sasaran ini, kerajaan telah memperkenalkan pelbagai hala tuju yang jelas, contohnya seperti yang dirangkumi dalam National Energy Transition Roadmap NETR dan pelan-pelan tindakan lain. Walau bagaimanapun, pembiayaan kolektif yang diperlukan untuk menyokong projek dan inisiatif seperti yang telah dirancang dalam NETR tadi yang harus dibangunkan dalam beberapa dekad yang akan datang adalah amat besar. Oleh itu, Malaysia tidak boleh bergantung sepenuhnya kepada pembiayaan sektor awam disebabkan oleh kekangan fiskal. Maka sektor kewangan perlu terus memainkan peranan penting dalam memudahkan pembiayaan dan pelaburan yang diperlukan ke arah usaha yang kritikal itu. Dalam konteks ini, penting untuk ditekankan bahawa terdapat kesejajaran rapat antara pembiayaan Islam dan pelaburan yang mampan dan bertanggungjawab. Prinsip asas Islam untuk menggalakkan keadilan, kelestarian alam sekitar dan etika perniagaan selari dengan konsep pelaburan mampan. Ini juga aspek-aspek yang ditekankan oleh kerajaan dalam kerangka ekonomi madani. Pada tahun 2021, kerajaan telah menerbitkan sukuk dalam pasaran global, iaitu Sukuk Global 2021 dengan izin berjumlah $1.3 billion dan menerima sambutan yang amat menggalakkan daripada pelabur. Daripada jumlah tersebut, sebanyak $800 juta ataupun dengan anggaran RM3.2 billion merupakan sukuk kelestarian berdaulat dalam denominasi dolar Amerika Syarikat yang pertama di dunia. Berdasarkan kejayaan terbitan Sukuk Global 2021, kerajaan juga telah menerbitkan MGII Lestari, iaitu Instrumen Hutang Domestik Kerajaan Persekutuan berjumlah RM4 billion pada tahun 2022 dan sebanyak RM5.5 billion pada tahun 2023, menjadikan jumlah terkumpul kertas hutang sebanyak RM10 billion, iaitu mencapai sasaran seperti yang telah diumumkan dalam Belanjawan 2022. Terbitan tersebut menerima permintaan yang kukuh daripada pelbagai jenis pelabur termasuk institusi kewangan, pelabur institusi dan syarikat insurans. Terimaan bagi siri terbitan tersebut telah digunakan sepenuhnya bagi membiayai kegunaan am termasuk perbelanjaan sosial dan hijau yang dibenarkan dalam rangka kerja sukuk SDG Kerajaan Malaysia. Ini termasuk pembinaan klinik, hospital, sekolah dan universiti, penyediaan akses kepada bekalan air, elektrik luar bandar, pemulihan habitat dan biodiversiti serta pembangunan sistem pengangkutan awam yang rendah karbon. Dalam Belanjawan 2024, Kerajaan Persekutuan akan mempelopori penerbitan sukuk biodiversiti berjumlah sehingga RM1 bilion yang melibatkan penanaman semula hutan tersebut. Ini akan diusaha sama dengan kerajaan-kerajaan negeri. Dalam pasaran modal pula, pelbagai inisiatif telah dilaksanakan bagi memanfaatkan sinergi antara pasaran modal Islam dan pembangunan mampan dan bertanggungjawab ataupun Sustainable and Responsible Investment SRI. Sebagai inisiatif yang pertama menggabungkan prinsip-prinsip syariah dan SRI, SRI Sukuk Framework yang membolehkan pemilik projek hijau, sosial dan lestari untuk menerbitkan SRI Sukuk untuk membiayai projek tersebut. Sehingga Disember 2022, sejumlah RM18.92 bilion SRI Sukuk telah dikeluarkan sejak 2015 termasuk penerbitan sukuk hijau pertama di dunia pada tahun 2017. Dalam usaha kerajaan menggalakkan syarikat dan usahawan tempatan mengambil bahagian dalam projek berasaskan teknologi hijau, skim pembiayaan teknologi hijau GTFS juga telah diperkenalkan. Sehingga tahun 2022, pembiayaan sebanyak RM7.5 bilion telah disediakan untuk tujuan ini termasuk pembiayaan patuh syariah. Dalam Belanjawan 2023, GTFS 4.0 menawarkan pembiayaan sehingga RM1 bilion yang dibuka untuk permohonan sehingga 2025. Sektor kewangan telah memberikan komitmen pembiayaan melebihi RM200 bilion sehingga 2025 bagi tujuan pembiayaan projek ESG. Manakala institusi perbankan Islam telah menyalurkan sebanyak hampir RM16 bilion kepada projek-projek hijau dari 2017 sehingga September 2021. Secara kesimpulannya, ini merupakan antara inisiatif terutamanya berkaitan dengan soalan yang ditanya oleh YB Sempang Renggam tentang Islamic Finance dalam ESG projek. Terima kasih.